Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah suara saya didengari dengan jelas? Kita test sikit. Okey, adakah dengar suara cikgu dengan jelas? Okey, test. Kalau dengar suara cikgu dengan jelas, minta tolong komenkan dengar ke, jelas ke. Okey, kalau cikgu perlu kuatkan suara, semua bagi tahu juga, cikgu kuatkan suara. Okey, so hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni dengan Cikgu Fahmi hari ni kita akan live bab apa ya? Kita nak buat beberapa jenis soalan matriks. Kita hari ni kita nak buat beberapa soalan matriks. Hi Misha Icha, ni cikgu punya favorite student ni. Every live dia akan ada. Okay, Gojak tanya Abi Hamnan, assalamualaikum. Saif Nakiu, assalamualaikum. Hi. Cik kenal je Saif Nakiu ni, kita pernah jumpa ke? Okay, baik. Cikgu tulis sementara, cikgu tulis tajuk dan ini. Kita tunggu rakan-rakan yang lain masuk. Dan sementara tu mungkin awak boleh sharekan video ni supaya lebih ramai lagi mendapat manfaat. Okay, jemput-jemput share. Sementara cikgu tulis apa benda kita nak buat hari ni. Okay, hari ni kita nak buat matematik modern matrix song-song. Okey, tulisan. Alamak, suara kecil. Okey, suara kecil eh. Ni dah connected dah. Sekejap. Okey, macam ni kalau cikgu cakap sekarang. Okey, macam mana suara sekarang? Okey tak? Clear tak? Sekarang suara cikgu clear tak? Hai Amira Hazira. Hai Ali Syafika. Afiq Bokhak. Cikgu rasa tu kot cara pronounce betul. Okay, Siti Humaira. Alright. So sekarang dah okay. Maknanya tadi cikgu cakap perlahan lah kan? Cikgu cakap senyum-senyum malu-malu macam awak dalam kelas. Malu-malu. Okay. So first off, mari kita cikgu minta tolong. Jika awak boleh tolong sharekan video ni supaya ramai lagi yang boleh tengok. Lepas tu kalau awak masih belum turn on notification, sila turn on kan notification supaya awak dapat terus live daripada PTTI. Okay, terus dapat notification lah bila kita orang nak live, bila kita orang ada post yang baru. Okay, alright. Kadang-kadang kita orang nak bagi discount pun tahu, dapat kelas free. Asalnya ada kelas free kan? Okay, so hari ni kita nak buat apa? Kita nak buat matematik modern. Tapi kita nak fokus pada satu subtopik iaitu matrix song-song. Matrix song-song yang kita nak tengok kat sini adalah contoh soalan dekat kertas 2. Okay, dalam kertas 2 dia... Cikgu rasa dia macam, dia senang tapi kadang-kadang sebab student dia nak faham tu, dia perlukan sikit guide. So hari ni, cikgu nak guide sikit untuk jawab soalan kertas 2. And soalan kertas 2 ni dia terbahagi kepada 2. Okay, untuk bab matrix lah, untuk bab lain nanti, lain cerita lain. Dalam bab matrix, dia ada dua soalan, soalan A, soalan B. Soalan A tu dia akan tanya tentang matrix song-song. Yang kedua tu dia suruh applykan cara mencari apa persamaan serentak dengan matrix. Dengan kaedah matrix. So persamaan serentak ni kita boleh selesaikan dengan banyak cara. Salah satunya adalah matrix. Okay, so hari ni kita nak buat yang pertama tu je, iaitu matrix song-song. Sebab kadang-kadang diorang tahu song-song tapi tak tahu macam mana nak cari. Saya tahu cikgu song-song tu adalah bila kita terbalikkan ni, kita tahu. Tapi dia tak boleh nak buat nak cari nilai M tu kadang-kadang. Atau apa maksud ni cikgu, apa maksud ni, dia tak jelas sebab tu. So itu yang kita nak buat hari ini. Okay, alright, clear, alright, cantik. Mari kita mulakan sekarang. Okay, so first kali mari kita go through basic sikit tentang matrix song-song. Andai kata contoh contoh awak ada nombor 3, 7, 2, negatif 1. Okay, ini matrix A. Lepas tu kita nak song-songkan dia. Okay, bila song-song, maksudnya dia negatif 1 macam ni. Okay, apa kita nak buat adalah ada dua benda yang kita nak kena buat. Satu, dia jadi per macam ni. And then, kita ada kurungan dekat belakang ni. Kurungan besar. Okay, so apa yang berlaku adalah kita pangkahkan tengah-tengah ni. Sebab apa? Song-song kan tak boleh. Jadi, kita pangkahkan diorang. So, bila kita pangkah, 3 dengan negatif 1 tukar tempat. So, 3, silap. Negatif 1 dan 3. Okey, macam mana 2 dengan 7?
2/7 kekal, tapi kita tukarkan simbol dia. Kalau dia negatif, kalau dia positif, dia jadi negatif. So negatif 7. Kalau dia positif, dia akan jadi negatif 2. Kalau positif jadi negatif, negatif jadi positif. Itu je. So ingat 3 dengan 1 kita terbalikkan, 2 dengan 7 kita tukar simbol. Alright, apa kita nak bubuh dekat sini? Letakkan yang pasangan ni, 3 dengan negatif 1. So 3 darab negatif 1 tolak dengan 2 darab 7. 2 darab 7. Okay. And then awak boleh sambung sikit kiraan ni, lengkapkan dengan menulis 1 per 3 darab negatif 1, negatif 1. 2 darab 7, 14. Negatif 1, negatif 3. Sorry, cakap-cakap ni 1 je. 3 darab negatif 1 dapat negatif 3. Negatif 3 tolak 14, negatif 17, is it? 14 tambah 3, 17. Ha. Okay, so awak hutang 3. Lepas tu awak hutang lagi 14. So, jadi negatif 17. So, kat sini ada negatif 1, negatif 7, negatif 2, 3. Okay, lepas tu awak boleh darabkan ke dalam lah. Tapi untuk soalan ni awak tak perlu buat. Dia macam ni pun tak apa, dia masih lagi matrix songsang bagi ni. Okay, now yang tu cikgu harap yang tu clear. Ini basic form 4 KSSM ada, nanti kita buat. Alright, okay. So macam baru ni cikgu rasa live yang lepas ni cikgu buat pasal base number, which is cikgu fokus dua-dua untuk KBSM dan juga KSSM. So kalau mungkin awak terlepas, siapa nama ni, Nick Nabil, kalau mungkin awak terlepas, kita akan kita turn on notification lah. And okay, mungkin cikgu tak faham soalan awak. Soalan awak ni adalah matrix songsang ni adalah about form 5, betul. Mungkin soalan awak, matrix ni masuk tak dalam KSSM form 4? Konsep cikgu dia masuk dekat form 5 juga. Okay, dia masih kat form 5. Jam berapa nanti kena tengok, kena follow IG Instagram IG PTT online, nanti dia akan maklumkan bila-bila. Alright, okay. Cikgu pun tak ingat jadual dia lah, banyak benda nak ingat ni, ha. Okay, ni basic dia lah. Yang tak ingat, pangkar kita terbalikkan, kita tukar jadi negatif. Ini kita jadi apa? Dia jadi, kita buat macam mana? 3, 1, 2, 7. Okay, tolakkan dulu tu. Okay, good. Okay, now mari kita tengok nombor ni pula. Okay, so kita ada matrix, di mana matrix tu adalah 2, 3, 4, 6 macam ni. Okay, mari kita cuba songsangkan. So kita dapat apa kat sini? Ni A. Okay, so kalau kita songsangkan, A negatif 1 adalah 1 per and then kurungan besar. Okay, so kurungan besar ni apa kita dapat? Okay, first kali kita buat ni, kita pangkahkan sebab because why? Songsang is a no. So kita pangkah. So 2 darab 6 jadi berapa? 2 darab 6 jadi 2 darab 6 and then tolak dengan 3 darab 4. Dekat sini pula kita terbalikkan, 6, 2, kat sini kita tukar 3, 4. Okay, ini yang cikgu nak tunjuk kat awak ni. Bila awak kira-kira, awak dapat sini 1 per 2 darab 6 dapat 12, 3 darab 4 dapat 12, 12 tolak 12 dapat 0. Yang belakang ni tak kisahlah. Sebab apa? Kalau awak dapat 1 per 0, awak boleh cuba tekan dengan calculator, awak dapat apa? Awak akan dapat max error. Ataupun to be exact, nombor ni terlalu kecil, menyebabkan dia tak boleh bahagi dan nombor jadi tak signifikan. Maka dia jadilah seolah-olah macam infinity. Okay, maka kita tak tulis macam ni. Jadi seolah-olah bila kita dapat max error macam ni, max error, ini membawa maksud yang matrix ni tiada songsangan. Ha, matrix ni tak ada songsang. Okay, so kita kena ingat benda tu lah. Bila kita dapat sini kosong, maknanya matrix tu tiada songsang. Jadi contoh soalan, contoh dia bagi matrix yang baru kat sini, apa kita nombor eh. Okay, ni 8, sini 6, sini 3, sini X. Okay, so macam mana nak buat ni? Contoh, bukan macam mana, maksudnya bagaimana, berapakah nilai X? Berapa nilai X? Ha, dia tanya kita macam tu. So berapa nilai X, kita kena tahu macam mana. Okay,
So kalau nilai X ni, kita kena tahu yang, let's say dia bagi maklumat, dia kata matrix A, matrix A tiada songsang ataupun something macam ni lah dia cakap kan. Okay, so matrix A tiada songsangan. Bila dia cakap tiada songsangan, bila dia sebut pasal tiada songsangan, awak mesti terus alert. Pak, dia mesti cakap pasal 1 per 0 tadi. Okay, so bila cakap berapa nilai X, awak kena figure out. Kan kita bila kita songsangkan, kita akan buat 1 per something, kurungan macam ni betul. So something bawah ni yang sama dengan kosong. So something yang kat bawah ni apa? 8 darab 3 tolak dengan 6 darab X. Betul? So bawah ni yang sama dengan kosong. Awak tak perlu buat semua ni. Awak hanya perlu tulis ini sahaja, bahagian ni je. So tulis 8 3 tolak 6 X sama dengan kosong. Soalan dia cikgu tanya lagi sekali, kenapa sama dengan kosong tadi? Sebab dia cakap matrix A tiada songsangan. Okay, so bila dia kata tiada songsangan, ni lah dia. Okay, mari kita tengok berapa nilai X ni. Untuk dia tiada songsangan, berapa nilai X? So 8 darab 3, 20, 24 tolak 6X. Okay, 24 pergi sana. So dia jadi negatif 6X sama dengan negatif 24. X sama dengan 6 bahagi 4 dapat 4 eh? 6 darab 4, 24 bagi 6 dapat 4. Okay, so X sama dengan, X sama dengan 4. Okay, so nilai kat sini X ni adalah 4. Boleh? Macam tu je. Okay, good. Alright, okay, now mari kita tengok contoh soalan lain pula. Hari ni kita nak buat songsang je. Kita nak buat songsang je. Kita songsang-songsang je hari ni. Okay. Okay, apa cerita songsang hari ni? Okay, selamat datang Adam Daniel dan Siti Salina. Alright. Okay, hari ni mari kita tengok apa kita nak buat kat sini. Matrik songsang tadi, mari kita try soalan ni pula. Okay, diberi bahawa P 8, 3, 4, 2. 8, negatif 3, 4, negatif 2 je? Ya, negatif 2. Macam tu. Okay, sama dengan 1001 lah benda ni. Okay, 1001 ni maksudnya dia ada songsangan. Maksudnya kalau P darab ni dapat ni, maknanya P ni adalah songsangan bagi 8 negatif 3, 4 dengan negatif 2. Okay, tak percaya, mari kita try balik soalan. Mari kita tengok balik. Cikgu nak tunjuk tu panjang je ni sebab dia darab kan. So takpelah, lain kali video darab ni cikgu tunjuk buat lain kali. Alright. Okay, bila kita darab ni, dua ni darab, kita akan dapat ni. Maksudnya ini adalah songsang kepada ini. Matrix P songsang kepada matrix yang selepas dia, dan matrix ni pun songsang kepada matrix P. Okay, jadi dia suruh cari apa? Dia suruh cari nilai matrix P. Jadi maksudnya apa sebenarnya? Kalau dia nampak sini P darab ni, kita akan dapat ni. Maksudnya P adalah songsangan. So dia suruh cari matrix P. Maksudnya dia suruh kita cari matrix songsang bagi ni. Itu yang sebenarnya dia suruh. Maka kita buatlah. Okey, 8 negatif 3, 4 negatif 2 kan. Okey, ini matrix yang lurus, yang yang straight tu. Okey, so kalau songsang macam mana? 1 per, buat letak kurungan, 8 dengan negatif 2, 8 negatif 2 tolak dengan 4 negatif 3. 8 dengan 2 kita terbalikkan. Ingat songsang is a no-no. So kita pangkah. No. Okay, 8 darab negatif 2 berapa? 8 darab negatif 2 pula. Balikkan diorang. So negatif 2 dan 8 dekat sini. 4 dengan negatif 3 kita tukar simbol. Negatif 3 jadi 3, 4 jadi negatif 4. Alright. Okay, then kita sambung sikit lagi kiraan kita. 8 darab 2, 16, negatif 16. Is it? Negatif 16. 4 darab 3, 12. Negatif-negatif, positif. So, jadi 1 per negatif 16 tambah 12. Kita ada hutang 16, kita bayar hanya 12. Maka kita ada hutang sikit lagi, iaitu negatif 4. Okay,
Lepas tu, kat sini kita ada apa ni? Oh, okey. So ni kita salin je lah balik. Negatif 2, 3, negatif 4, 8. Okey, and then awak boleh darabkan ke dalam ni kemudian ataupun nanti tak apa. Darab ni macam biasa je. 1/4 darab dengan 2, 1/-4 darab dengan negatif 2, darab dengan 3, darab dengan negatif 4, darab dengan 8. Ini kita dapatlah songsangan dia berapa? Sebab dapatlah nilai P berapa? Okey, adakah awak nampak kat bawah sini? Nampak lagi. Okey, cikgu tunjuk. Negatif-negatif eh? Negatif-negatif jadi positif 1/4, 2/4, 1/2. Ini jadi negatif 3/4. Ini jadi 1. Ini jadi negatif 2. So inilah matriks P. Okay. So cerita dia, kalau awak ambil nombor ni, awak darabkan balik matriks ni, awak darabkan balik dengan 8, negatif 3, 4, 2 ni, awak akan dapat ni. Okay. Okay. Boleh eh? Alright. Itu satu cerita. Itu satu cerita pasal song, pasal matriks songsang, di mana dia minta kita cari ni. Okay. Okay, cikgu padam. Dan cikgu nak ke soalan yang seterusnya. Okay, soalan seterusnya berbunyi, so dia kata matriks songsang bagi 3 negatif. Okay, dia kata matriks songsang bagi 3 negatif 5. 3 negatif 5, 5, 9. Negatif 9, sorry. Okay, ialah K. Negatif 9, 5. Lepas tu negatif 5 dan M dan P. Kita tak pakai K, ada tak pakai M. Okay, so ni soalan yang kedua, yang seterusnya. Tak apa-apa, tak soalan ke berapa cikgu dah lost count. Okay. Okay, so apa ada kat sini? Mari kita fahamkan soalan dulu. Macam biasa, kita mesti nak kena faham soalan ni cakap apa. Dia kata matriks songsang bagi om. Ayam baru bangun. Oh, dah lama dah. Okay, matriks songsang bagi 3 negatif ni adalah beliau. Okay, maknanya jika kita buat songsangan bagi matriks ini, kita akan dapat something dalam bentuk ni. Okay, jadi mari kita buat dulu. Apa kita dapat? So daripada 3, macam biasa kita ada 1/(matriks). Okay, kita pangkar, because songsang is no-no. Dan 3 dengan negatif 9, 3 negatif 9. Okay, and then negatif 5 dengan 5. So tolak negatif 5, 5. Okay, lepas tu apa dekat sini pula? Okay, kat sini kita masukkan 3 dengan 9 yang diterbalikkan, iaitu negatif 9 dan 3. Sini pula kita tukar simbol, jadi 5 jadi negatif 5. Okey, mari kita selesaikan sikit. 1/3 darab negatif 9 dapat negatif 27. 5 darab 5, 25, negatif-negatif jadi positif. So kita ada negatif 27 tambah dengan 25, maknanya kita dapat negatif 2. Okay. And then sini samalah, salin balik. Okay, cikgu nak tanya, Adakah bentuk ni lebih kurang sama dengan bentuk ni? Ya atau tidak? Okay, good, bagus. Maknanya kita boleh bandingkan. Okay, so K kat depan, maka semua ni adalah, semua ni lah K. Maknanya K sama dengan negatif 1/2. Soalan pun cikgu tak tulis lah. Matrix songsang bagi ni, so dia kata K, dia nak K dengan nilai P. So nilai K adalah negatif 1/2. Okay, berapa nilai P pula? P ada dekat sebelah kanan bawah. So kanan bawah siapa? 3. So P sama dengan 3. Macam itulah. Okay, so dia datang daripada, kita faham yang soalan matrix, apa yang soalan tu cakap adalah ini
hasil songsongan ni adalah ini. So kita buat je dulu kita punya sendiri, and then kita bandingkan jawapan kita dengan jawapan dia. Okay, so cikgu nak adjust sikit soalan ni. Masih lagi bab yang sama, cuma cikgu nak tekankan beberapa perkara. Okay, soalan masih sama, dia nak cari nilai K dengan nilai P. Contoh, contoh dekat sini dia bukan tulis K, tapi tulis negative K. Alright, so maknanya kat sini negative K sama dengan negative 1 per 2. Jadi K sama dengan, K sama dengan 1 per 2. Okay, boleh? Okay, tak habis lagi bab ni. Kalaulah dekat sini dia tukar, ini adalah 1 per K. Alright, jadi maknanya yang dekat depan ni adalah 1 per K sama dengan 1 per 2. Maknanya K sama dengan 2. Okay, boleh? So tu antara-antara bentuk soalan yang sama, dia minta benda yang sama, cuma kadang-kadang dia tukar koefisien depan tu, dia minta lain sikit. Alright, line saya ke bermasalah? Alamak, P sama dengan 3. Bagus, betul. Ha, sama. Cikgu rasa bukan, kenapa teruk sangat ke line? Okay je kot. Okay, satu lagi soalan sebelum cikgu mengundur diri untuk memberi laluan kepada cikgu yang lain pula. Dah cikgu je rebut depan ni, betul, orang lain tak payah kerja ke? Okay, sekejap, mana soalan cikgu nak pilih yang sedap sikit? Oh, cikgu dah bagi dah contoh-contoh tu. Okay, jadi takpelah, dia nak boleh buatlah soalan ni. Mari kita try, mari kita cuba try test eksperimen quiz. Oh, there's something in this board. Betul dah. Alright, so soalannya adalah 1 per W negatif 3 negatif 3 4 negatif 4 5 darab dengan V negatif 4 4 negatif 3 V negatif 4 4 3 negatif 3 sama dengan 1001. Tada. Dia suruh cari W dan V. So W sama dengan berapa, V sama dengan berapa. Okay, let's do this. Mari kita fahamkan soalan dulu. Dia kata apa, nampak ni 1001 ni maksudnya 2 ni bila diharapkan kita akan dapat ni. Maknanya matrix tu adalah songsang sesama sendiri. Beliau adalah songsang kepada beliau dan beliau adalah songsang kepada beliau. Alright, okay, jadi mari kita buat tu. Kita ada ni ke, mari kita songsangkan dia supaya kita dapat bentuk dia seperti yang matrix yang pertama ni. Okay, mari kita buat. So apa kita dapat? Daripada V negatif 4 4 negatif 3, songsangkan dia, maka dia jadi macam tu ke? Ha, macam tu lah. Bila songsangkan dia, kita akan dapat 1 per V dengan negatif 3, kita terbalikkan negatif 3 V. Negatif 4 dengan 4 ni kita tukar simbol. Okey, dalam ni apa kita letak? V darab negatif 3, negatif 3 V. 4 darab 4 dapat tolak negatif 16. Okey, alamak, asal kecil sangat, kedekut ruang. Mari cikgu tulis semula. Sama dengan 1 per negatif 3V tolak dengan 4 darab dengan negatif 4. Apa kita ada sini? V dengan 3 kita balikkan, negatif 3V 4 kita tukar simbol. Okey, mari kita selesaikan sikit ni. Apa kita dapat? 1 per, ini dapat 16. 16 positif tu tambah 16 lah. Mana kita ada 3V tambah 16. Negatif 3 V 4 negatif 4. Okay, now mari kita bandingkan jawapan yang kita dapat dengan dengan soalan yang dia bagi ni, ha. Okay, so soalan dia bagi apa? 1 per W negatif 3 4 negatif 4 5. Okay, mana V? Ni V. Ni V. Ha, dia kan sebelah kanan bawah, ni pun sebelah kanan bawah. Maknanya
V sama dengan 5. Tengok W pula. W adalah nombor yang kat bawah pecahan ni. Penyebut kepada pecahan. So, ni penyebut kepada pecahan. Maksudnya, negatif 3V tambah 16 sama dengan W. Okay? Negatif 3V sama dengan, V kita dah dapat dah 5. So, kita tukar siap-siap. Negatif 3, 5 tambah 16 sama dengan W. Maka, W sama dengan 16 tolak 15 dapat 1. So, W sama dengan 1. Itu sahaja. Lain hilang. Lain hilang lah. Itulah. Itu tandanya awak kurang latihan garis lurus. Nanti kita buat latihan garis lurus lagi. Alright? Okay. Saja je gurau. Gurau pun tak boleh. Apalagi nak serius. Okay. So, itu sahaja Pak Cikgu untuk pagi ni. Beberapa soalan tentang bahagian pertama untuk soalan kertas 2 matriks. Okay. So, kita nak matriks songsang ni kita nak kena fahamkan juga. Yes, memang tu rules untuk pandai maths atau math, atau cikgu rasa kebanyakan subjek begitu. So, untuk maths dengan ad maths especially, fahamkan dulu. Belajar cara ataupun teknik dia. And then yang ketiga, barulah buat latihan. And dia kena ikut susunan ni. Kalau buat terbalik, dia tak jadi sangat. Alright? Okay. So, itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih banyak. So, selepas ni ada siapa? Lepas ni cikgu tak nak bagi tahu lah siapa. Biar misteri. Tapi dekat mana? Dekat grup Nak Score SPM. Ada lagi kelas free untuk awak. So, jemput-jemputlah ke sana. Dan jika awak rasa video ni bermanfaat bagi awak, sila share. And like sikit banyak-banyak. Terima kasih. Cikgu nak tengok like banyak-banyak boleh tak? Belanjalah cikgu like sikit. Ping, ping, ping. Tak ada pun. Di sini tengok keluar banyak-banyak kan. Ah, tu dia baru keluar. Alright, terima kasih. Lagi. Ya, banyak sikit. Terima kasih sama-sama. InsyaAllah, cikgu terus tunjuk ajar lagi. Okay, terima kasih. Ada pula wow isu kan. ada sedih. Jangan sedih. Marah pun ada juga. Kau marah cikgu? Kenapa? Okay, terima kasih banyak. Okay, love you all. Jaga diri. Bye-bye. Assalamualaikum.